Seni wayang kulit biasanya sinonim dengan masyarakat Melayu. Bagaimanapun, seorang warga emas berbangsa Cina, Yu Hoxing atau lebih dikenali sebagai Pok Chu, begitu meminati kesenian berkenaan. Ia sudah menjadi darah dagingnya apabila sudah lebih 40 tahun menceburi bidang itu. Wartawan Ahmad Herman Rozi ada laporannya. Kepelbagaian agama dan kaum di Malaysia adalah satu keunikan di mana rakyat negara ini hidup dalam keadaan penuh dengan semangat perpaduan. Malah ada di antara mereka yang mula mengalami asimilasi atau mengadaptasi gaya hidup, kebudayaan dan kesenian kaum lain yang terdapat di negara ini. Membesar dalam lingkungan masyarakat Melayu, Pok Chu 65 tahun meminati dan mempelajari seni budaya kaum Melayu, terutamanya wayang kulit, sejak kecil. Kini beliau merupakan satu-satunya tok dalam wayang kulit berbahasa Cina di Kelantan. Berasal dari kampung Pasir Parit, Pasir Mas, beliau mengetuai kumpulan wayang kulit Seri Campuran yang terdiri daripada kaum Melayu dan Cina yang aktif mengadakan persembahan. Pok Chu yang fasih berbahasa Melayu dialek Kelantan ini turut berpengalaman mengadakan persembahan di luar negara, antaranya di Perancis, Taiwan, Hong Kong, Singapura, Thailand dan Indonesia. Maka kita kena cari juga, kita menguasai kebudayaan orang Melayu. Macam kita kata, orang Cina tak pernah main mokyung, kita ikut dia main mokyung. Orang Cina tak pernah main menora, kita ikut dia main menora. Orang kulit, dikir barat macam tu. Macam kita boleh menguasai. Menjadi seorang tok dalang bukan tugas mudah kerana beliau perlu menguasai sekurang-kurangnya 8 variasi suara dan intonasi bagi menggambarkan emosi serta watak. Kepada aku dah selesai pertama mengajar mana. Kalau tidak hari ini, kita dua akan berlaku pergaduhan. Aku tidak takut dan aku tidak geru kepada siapa-siapa. Bila aku buat, terpaksa dah aku kena tanggung di antara kedua. Beliau turut menguasai kemahiran lain dalam seni wayang kulit seperti membuat patung karakter dan bermain alat muzik seperti serunai, gendang dan gong. Dalam setiap pelopor persembahannya, beliau akan memasukkan nilai murni, semangat patriotik serta perpaduan. Lepas tu kita pula sebagai tok dalang bukan sekadar menghiburkan penonton, bahkan kita untuk menyampaikan mesej. Macam menyampaikan mesej apa yang tak patut kita buat, apa yang patut kita buat. Macam tu kita kata sebagai nasihat kepada generasi muda-muda. Sebab itulah kita wayang kulit ni sekarang ni bukan kata sekadar hiburan, dan dia akan menyampaikan benda-benda yang baik untuk kebaikan kepada generasi muda-muda. Atas inisiatifnya, Pok Chu membujukkan sebuah muzium mini di rumahnya yang mempamerkan pelbagai patung wayang kulit, alat muzik tradisional serta maklumat berkaitan seni dan budaya. Berikutan sumbangannya itu, beliau telah menerima pengiktirafan warisan budaya UNESCO selain dianugerah tokoh orang hidup oleh Kementerian Kebudayaan dan Pelancongan pada 2009 serta anugerah tok dalam terbaik oleh kerajaan negeri. Selain wayang kulit, Pok Chu juga mahir dalam persembahan dikir barat, mokyo serta menora. Harapan Pok Chu, generasi muda perlu didedahkan dengan kesenian dan kebudayaan warisan bagi memastikan khazanah negara tidak ditelan zaman. Ahmad Herman Rozi, RTM.